tapi saya rasa Umi okey kot jaga diorang. Tapi bukan awak ke yang cakap tak nak susahkan Umi? Yes, tapi 2-3 minggu ni Umi jaga diorang, kami rasa tak ada masalah pun. Okey, saya akan consider benda ni. Okey. They're also very well-behaved kids, so kami tak ada masalah. Ini mesti pasal bunga yang kau dapat hari itu. Hei, kalau dia tukang gatal tak betul. Jelas. Rehana? Rehana? Nah. You bukan cuti ke hari ini? Sepatutnya cuti tapi semalam ada emergency kan. So faham. So sekarang you dah nak balik lah kan? Hmm. Okey, then see you later lah, kan? Okay? Right. Nora, kejap. Petang ni you buat apa? Selalunya lepas I habis kerja, I jogging. Kenapa? Jogging ya. Okay, can we join you? I'll bring my girls. Sure. Eh, nanti I ambil you lah. I ambil you dengan anak-anak you. Kita pergi tempat yang selalu I jogging. Okay? Okay. See you. Okay. Bye. See you. Bye.